Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda bersama saya Nabilah Khaleeda dan ini Niaga AWANI, dan antara tumpuan untuk hari ini adalah berkenaan dengan pilihan raya Presiden Amerika Syarikat, dan untuk berbincang lebih lanjut apakah impaknya kepada ringgit dan juga ekuiti di Malaysia. Jadi kita bersama terus dengan Dr. Muhammad Azanizam Abdul Rashid, Ketua Ekonomi Bank Muamalat Malaysia Berhad. Baik, pertama sekali Doktor, mungkin siapakah yang Doktor jangkakan bakal memenangi pilihan raya ini dan apa mungkin kesannya kepada ekonomi Malaysia? Kalau kita nak lihat bagaimana pula jangkaan keputusan pilihan raya ini akan memberi kesan kepada sentimen di pasaran dan juga pergerakan nilai ringgit yang kalau kita lihat semakin lemah pada ketika ini, Doktor. Baik, terima kasih Nabilah. Satu persoalan yang agak menarik yang suka nak dijawab masa sekarang ni, nampak gaya persaingan antara dua calon ni begitu sengit dan kita bakal saksikan adalah apa keputusannya nanti. Walau bagaimanapun, saya rasa persoalan utama adalah kepada apakah dasar yang bakal dilaksanakan oleh kedua-duanya lah. Yang terutamanya bagi Donald Trump, yang mana kita sedia maklum beliau telah menyatakan bahawa hasratnya untuk mengenakan tarif universal sekitar 10% ke 20% kepada seluruh pedagang-pedagang antara US dan juga dengan di peringkat global. Dan terutamanya bagi negara China pula, mereka bercadang untuk mengenakan tarif sebanyak 60%. Kemudian berkenaan cukai yang dia telah dipotong pada 2017 untuk jadikan suatu dasar yang berbentuk tetap atau permanent. Kemudian dikatakan juga deportation of illegal immigrants yang dijangka berlaku secara besar-besaran lah. Dan saya rasa perkara-perkara ini kalau dapat dilaksanakan sudah pasti akan memberi kesan kepada momentum pertumbuhan ekonomi US, terutamanya dari segi tarif akan menyebabkan kenaikan kos barangan bagi negara mereka kerana yang membayar tarif tersebut adalah rakyat mereka sendiri. Kemudian dari segi immigrants pula sudah pasti mungkin berlaku apa yang dikatakan sebagai shortages of labour lah, ataupun satu kekangan dalam penawaran buruh, dan ini mungkin akan memberi kesan pada inflasi dan juga dasar cukai yang begitu expansionary juga boleh menyebabkan pada kesan kepada inflasi. Jadi situasi ini saya rasa yang menjadi satu persoalan lah kepada apa yang berlaku pada ekonomi Amerika Syarikat dan kesannya kepada negara serantau. Dan kita Malaysia sudah pasti bimbang tentang apakah dasar yang bakal dilaksanakan, kerana kita tahu Malaysia sebuah negara yang kecil, tetapi dari segi sudut perdagangan antarabangsanya, baik dari segi aliran modalnya begitu terbuka kepada dunia luar. Sudah pasti apa yang berlaku di Amerika Syarikat, terutamanya dalam konteks pilihan raya Presiden Amerika Syarikat yang bakal berlangsung pada 5 November nanti, sudah pasti akan memberi kesan yang langsung kepada prestasi ekonomi negara. Dan sudah tentu pemilihan presiden yang berbeza akan memberikan impak yang berbeza-beza, bukan sahaja di Amerika Syarikat tapi juga di Malaysia. Tapi kalau kita nak secara khususnya nak tekankan berkenaan dengan ringgit, adakah kita boleh jangkakan pergerakan besar dalam nilai ringgit, dan mungkin apakah peranan Bank Negara Malaysia dalam situasi ini dan bagaimana mereka boleh sebenarnya menyokong kestabilan ringgit dan juga pasaran kewangan tempatan selepas pemilihan raya Presiden Amerika Syarikat di sana nanti? Kebiasaannya apabila berlaku situasi yang dikatakan sebagai heightened uncertainties ataupun ketidakpastian yang begitu tinggi, kebiasaannya permintaan terhadap mata wang selamat ataupun safe haven currency ini seperti dolar Amerika Syarikat, Japanese yen akan meningkatlah. Namun dalam konteks semasa, dolar Amerika Syarikat itu dilihat sangat-sangat dominan kerana pertamanya dari segi dasar monetary, pihak Fed tidak dilihat memotong kadar Fed dalam kadar yang agresif, manakala rantau seperti di Eropah nampak gaya mereka akan melaksanakan dasar yang berterusan dari segi pemotongan kadar faedahnya. Jadi di sini memberikan satu advantage ataupun kelebihan kepada nilai US dollar itu sendiri. Jadi mungkin dalam tempoh terdekat ni kita bakal menyaksikan pengukuhan dari segi mata wang dolar. Namun dia agak bergantung kepada situasi pilihan raya nantilah, sama ada Trump ataupun Kamala. Saya nampak kalau katakanlah Trump, mungkin permintaan terhadap dolar Amerika Syarikat akan meningkat. Kalau Kamala Harris, nampak gaya mungkin dolar akan melemah dan akan memberi advantage kepada nilai ringgit. Jadi bergantung kepada percaturan keputusan pilihan raya yang bakal kita saksikan pada minggu ini.
Doktor, kalau kita tengok kerajaan menguncurkan pertumbuhan sekitar 4.5 hingga 5.5% bagi KDNK negara pada tahun hadapan. Jadi kalau dari segi median, ekonomi negara dijangka akan berkembang sekitar 5% untuk 2 tahun berturut-turut, iaitu tahun ini dan juga tahun hadapan. Jadi mengambil kira pergerakan ekonomi luar seperti yang kita bincangkan, data, macam-macam data yang kita bincangkan, adakah doktor lihat unjuran KDNK bagi tahun hadapan itu dilihat agak optimistik sebenarnya dan adakah ia mampu dicapai? Saya rasa dengan adanya orang kata tu range ataupun julat yang saya kira julat yang selesa ya, 4.5% ke 5.5% itu ada satu julat yang begitu selesa dan munasabah untuk dicapai, dan kita sedia maklum dengan situasi apa yang berlaku di luar negara yang begitu tidak orang kata tu tidak menentu dari segi hala tujunya. Namun di sini peranan ekonomi domestik sangat-sangat penting. Kita masih lagi orang kata tu menikmati situasi pasaran buruh yang dikatakan mencapai guna tenaga penuh, dan juga dasar fiskal yang masih lagi mengembang, dan juga dasar monetary yang dilihat menyokong pertumbuhan ekonomi negara. Jadi berbekalkan perkara-perkara ini, saya rasa ekonomi Malaysia berada dalam keadaan selesa untuk mencecah pertumbuhan yang diunjurkan, itu sekitar 4.5% ke 5.5%. Namun kalau katakanlah situasi itu berterusan makin orang kata negatif dan sebagainya, saya rasa kita dapat jangkakanlah akan lebih banyak lagi orang kata itu suatu bentuk intervensi yang bakal dilaksanakan oleh pihak kerajaan. Namun secara umumnya 4.5% ke 5.5% itu satu julat yang saya kira agak selesa untuk dicapai pada tahun 2025 nanti. Dan doktor, seandainya berlaku perubahan dasar ekonomi di Amerika Syarikat selepas pilihan raya ataupun pasca pilihan raya, apakah sektor di Malaysia yang paling kalau kita boleh jangkakan terkesan dan juga mengapa? Dan apakah kesan jangka panjang yang mungkin berlaku terhadap ekonomi Malaysia jika berhubungan perdagangan dengan Amerika Syarikat mengalami perubahan selepas pilihan raya ini, doktor? Baik, saya rasa sektor utama tak lain tak bukan adalah berkait rapat tentang elektronik dan elektrik lah, kerana itu merupakan sektor utama yang kita eksportkan. Dan sekiranya berlaku kata tu pengenalan tarif yang tinggi, sudah pasti akan kata tu permintaan daripada Amerika Syarikat akan terjejas akibat daripada situasi ini. Namun di sini saya rasa percaturan ataupun perkiraan yang dilaksanakan oleh kerajaan menilai konteks masa dan juga bagaimana hubungan luar patut dilaksanakan. Di sini saya rasa dengan termeterinya orang kata tu suatu orang kata tu peluang untuk berurus niaga atau berdagang negara-negara di dalam BRICS je, itu saya rasa nampak satu perkara yang orang kata tu boleh meminimumkan kesan daripada situasi yang kita alami sekarang ni. Namun masih lagi orang kata tu terlalu awal untuk kita katakan, tapi secara umumnya macam itulah keadaannya yang kita lihat buat masa sekarang ni. Mungkin yang terakhir, doktor, berbakikan dalam 2 minit dalam keadaan ketidakpastian politik di sana, di Amerika, apakah langkah-langkah yang boleh diambil oleh pelabur Malaysia untuk melindungi portfolio mereka, dan adakah langkah berjaga-jaga yang perlu diambil kalau mengambil kira kebimbangan yang terlalu tinggi pada ketika ini? Kebiasaannya dalam keadaan apabila ketidakpastian yang begitu tinggi ini, para pelabur terutamanya para pelabur institusi lah, mereka akan cenderung untuk memegang aset-aset yang mempunyai kecairan yang tinggi seperti pasaran wang. Jadi sebab itu kalau kita lihat prestasi aset-aset yang berisiko tinggi seperti pasaran saham dilihat agak lembab buat masa ini. Namun sekiranya keadaannya reda dan terdapat kejelasan dari segala tuju ekonomi selepas ataupun pasca pilihan raya Presiden Amerika Syarikat ini, saya kira selera risiko akan kembali dan ini akan mengubah hala tuju pasaran saham ekuiti tempatan dan juga global. Baik, terima kasih diucapkan kepada Dr. Muhammad Afzal Nizam Abdul Rashid, Ketua Ekonomi Bank Muamalat Malaysia Berhad, dan sudah tentu kita akan lihat impaknya kepada ringgit berkenaan dengan situasi di pilihan raya Presiden di Amerika Syarikat dan bagaimana ia memberi impak kepada Malaysia. Jadi kita akan saksikan rangkuman perbincangan ini di semua platform digital Astro AWANI. Baik, saya akan teruskan dengan ringgit di mana dia dijangka diniagakan dalam mod berhati-hati minggu ini menjelang pilihan raya Presiden Amerika Syarikat pada 5 November 2024, kata seorang penganalisis. Dan rakan pengurusan SPI Asset Management Stephen Ines berkata, peniaga menjangkakan kemenangan akan berpihak kepada Donald Trump dan ini menunjukkan trajektori berpotensi menurun bagi ringgit ke paras 4.50 berbanding dolar Amerika. Dan sebaliknya, kemenangan Kamala Harris boleh melonjakkan ringgit kerana Rizab Persekutuan Amerika Syarikat
Syarikat berkemungkinan akan memperkenalkan semula pemotongan kadar faedah. Dan bagi ringgit, beliau akui sukar untuk menjagakan prestasinya dalam persekitaran pilihan raya ini. Dan ujarnya Malaysia telah menunjukkan daya tahan hasil ekspor dan pelaburan yang kukuh, namun prospek 2025 sangat bergantung kepada keputusan pilihan raya Amerika. Dan ringgit diniagakan kebanyakannya lebih rendah berbanding dolar Amerika pada minggu yang baru berakhir, terutamanya didorong oleh ketidaktentuan mengenai keputusan pilihan raya Presiden Amerika. Dan pada asas Jumaat ke Jumaat, ringgit susut berbanding dolar Amerika kepada 4.3780 atau 3835 daripada 4.3405 atau 3450 minggu sebelumnya. Ia juga diniagakan kebanyakannya lebih rendah berbanding mata wang utama lain. Baik, seterusnya saya akan tunjukkan pergerakan dan juga prestasi ringgit untuk setakat hari ini. Kalau berdasarkan apa yang saya bacakan tadi, ia menunjukkan kebimbangan yang agak tinggi untuk kedua-dua calon presiden iaitu Kamala Harris dan juga Donald Trump. Jadi untuk setakat hari ini 4 November 2024, kalau boleh saya tunjukkan untuk setakat hari ini, bagikan saya refresh terlebih dahulu untuk dapatkan perkembangan yang terkini. Jadi untuk setakat hari ini jam 9.14 pagi, nilainya adalah pada paras 3.3, ini adalah berkenaan dengan ni. Okey, baik. Untuk paras hari ini adalah 4.3775 untuk setakat 4 November 2024. Kalau kita dapat saksikan, ia kekal merosot. Kalau kita tengokkan pergerakan graf ini, jika graf itu menurun, maka ringgit itu mengukuh berbanding dengan dolar Amerika. Namun jika graf itu menunjukkan peningkatan ataupun graf itu menaik, maka ringgit itu menyusut. Namun untuk hari ini 4.3775, walaupun kita dapat saksikan pengukuhan kalau kita bandingkan dengan bulan-bulan sebelumnya, terutama dari segi Januari, Mac dan juga Mei, kita dapat saksikan nilai ringgit itu menyusut kalau kita bandingkan dengan daripada bulan 5 dan juga September, yang menunjukkan pengukuhan yang agak stabil dan juga agak ketara di situ. Kalau bermula daripada Mei sehinggalah September, yang menunjukkan nilai ringgit itu mengukuh pada tahap yang paling kukuh ataupun paling tinggi adalah sekitar 4, kalau boleh saya tunjukkan sini, lebih kurang 4.1 lah, 4.1304, di mana ia adalah paling kukuh dalam pada awal bulan Oktober atau awal bulan 10. Namun memasuki November ini didorong ataupun difaktorkan oleh kebimbangan terhadap presiden ataupun pilihan raya presiden di Amerika Syarikat dan juga krisis geopolitik di Asia Barat. Ia memberi kesan kepada nilai ringgit berbanding dengan dolar Amerika sehinggalah mencapai paras 4.3775 untuk setakat hari ini. Itu yang kalau saya boleh bandingkan antara nilai ringgit dan juga dolar Amerika. Kalau boleh saya tunjukkan pergerakan nilai ringgit juga kalau kita bandingkan dengan dolar Singapura, kalau kita boleh tunjukkan untuk setakat hari ini, sama juga seperti dengan perbandingan tadi yang menunjukkan penyusutan, dan untuk perbandingan dengan nilai dolar Singapura untuk setakat hari ini ia berada pada paras 3.31616, dan sama juga seperti dengan tadi, kalau kita boleh tunjukkan nilai ringgit itu paling kukuh berbanding dengan dolar Singapura adalah sekitar pada bulan September, iaitu 3.2071. Kalau kita lihat di sini mungkin tak banyak perbezaan, masih lagi di paras RM3, namun kita boleh juga dapat memberikan impak dan juga kesan kerana Singapura adalah rakan dagang utama di Malaysia, dan juga ia akan memberi kesan kepada mereka-mereka ataupun rakyat Malaysia yang bekerja di Singapura, dan itu sebenarnya kita dapat lihat impaknya di situ. Kalau kita boleh tunjukkan nilai ringgit adalah paling lemah ataupun paling menyusut kalau kita bandingkan dengan dolar Singapura adalah lebih kurang antara pada awal tahun, iaitu sekitar pada bulan Februari 2024, nilainya yang paling rendah adalah 3.5673 iaitu pada awal tahun. Namun setelah itu kita dapat saksikan graf itu menurun ataupun ringgit itu mengukuh sehinggalah mencapai lebih kurang pada bulan Julai. Kita dapat saksikan pengukuhan yang agak ketara memasuki bulan 9 sehinggalah memasuki pada bulan November, pada bulan 11 penyusutan itu berlaku di atas sebab beberapa faktor. Itu adalah berkenaan dengan pergerakan ringgit atau perbandingan yang saya boleh katakan nilai ringgit berbanding dengan dolar Singapura dan juga dolar Amerika. Namun banyak lagi perkembangan selepas ini, namun kita harus berhenti rehat seketika. Kembali selepas ini. Bila kerja sendiri, semua kena buat sendiri. Tapi bersama rakan niaga, semuanya dapat ditempuhi bersama.
Nak coklat? Hari ni tak boleh. Nanti saya kena dengan mak saya. Pepsodent baharu disahkan halal. Mikrokalsium aktif dan Pro-Florida kompleks membantu memperbaiki lubang halus akibat makanan manis sebelum menjadi kaviti untuk perlindungan maksimum. Pepsodent. Pilihan Raya Presiden Amerika Syarikat 2024. Dapatkan liputan paling komprehensif secara langsung di Astro dan Astro Go. Baik, bertemu kembali dalam Niaga AWANI, masih lagi dalam perbincangan menjelang pilihan raya Presiden Amerika Syarikat dan FBM KLCI juga menghadapi tekanan jualan yang ketara pada bulan Oktober dengan indeks menurun dari 1656.39 pada 1 Oktober kepada 1601.88 pada 30 Oktober, penurunan melebihi 50 mata. Dan ketika ini kita menghampiri pilihan raya Presiden Amerika Syarikat dan peningkatan risiko geopolitik di Timur Tengah dan perubahan dasar kewangan oleh Bank Pusat, dan kita nak tahu adakah bulan November akan menawarkan pulangan positif untuk FBM KLCI? Jadi untuk menjawab persoalan ini, kita bersama dengan Muhammad Siddiq Jantan, Ketua Pendidikan Pelaburan UOB Kehian Wealth Advisors. Baik Siddiq, pertama sekali mungkin boleh kongsikan apakah faktor utama yang mendorong penurunan FBM KLCI pada bulan Oktober, dan mungkin adakah faktor-faktor ini mencerminkan trend musiman, ataupun bagaimana prestasi FBM KLCI pada bulan November setakat ini secara ringkasnya? Baik. Okey, baik Nabilah. So kalau kita lihat penurunan FBM KLCI pada Oktober 2024 ini, dia mencerminkan gabungan faktor global dan juga domestik. Di peringkat global, ketegangan geopolitik, I think semua orang dah tahu yang semakin meningkat, terutamanya di Timur Tengah, memberi kesan besar kepada sentimen risiko dunia. Dan kebimbangan ni membuatkan pelabur menjadi lebih berhati-hati beralih kepada ekuiti yang lebih selamat. Selain itu, ketidakpastian berterusan mengenai hala tuju kadar faedah Fed sama ada akan pos seketika ataupun meneruskan penurunan. So dengan data terkini mengenai inflasi dan juga pasaran buruh yang tidak menentu, langkah Fed seterusnya dalam dasar monetary sukar diramal. Ada yang mengatakan penurunan sebanyak 25 basis point, ada yang mengatakan penurunan sebanyak 50 basis point. So ini membuat pelabur ekuiti terutamanya mengambil tindakan berhati-hati. So latar belakang antarabangsa ini, kalau kita lihat, dia mencipta persekitaran yang mencabar bagi pasaran Malaysia, yang meningkatkan lagi volatility di peringkat domestik. Tapi dalam negara pula, kita lihat aktiviti pengambilan untung dia memburukkan lagi trend penurunan. So pelabur mengambil peluang untuk merealisasikan keuntungan terkumpul daripada bulan sebelumnya. So turun naik harga minyak yang turut menyumbang kepada kebimbangan memandangkan kesihatan ekonomi berkaitan untuk Malaysia berkait rapat dengan hasil minyak yang mempengaruhi unjuran fiskal dan juga sentimen pelabur. Tapi apa yang kita lihat untuk bulan 11 bulan November ini, kita lihat prestasi untuk 20 tahun terdahulu, iaitu daripada tahun 2003 hingga 2024, kita lihat FBM KLCI mencatat prestasi yang seimbang untuk bulan November dengan kenaikan 10 daripada 20, artinya 50-50. 50% menaik dan 50% menurun. Berbanding kalau kita comparekan pada bulan September dan Oktober, menunjukkan trend negatif yang lebih ketara, iaitu penurunan sebanyak 12 bulan daripada 20 bulan untuk bulan September, dan juga penurunan 13 bulan daripada 20 bulan untuk bulan Oktober. So pola ini kalau kita lihat secara purata, FBM KLCI boleh mencatatkan prestasi yang lebih baik pada bulan November dan berpotensi menawarkan persekitaran yang lebih menguntungkan bagi para pelabur. Baik Siddiq, kita nak tahu juga kesan daripada ataupun impaknya kepada negara kita. Kalau kita nak lihat apakah implikasi pilihan raya Presiden Amerika Syarikat ini, yang kalau kita boleh tengok terhadap prestasi FBM KLCI lah terutamanya kan, dan mungkin bagaimana perubahan dasar atau ketidakpastian politik di sana Amerika Syarikat sebenarnya mungkin mempengaruhi sentimen di Malaysia pada ketika ini. Okey, kalau kita tengok untuk pilihan raya Presiden Amerika Syarikat, dia memang akan mempengaruhi secara langsung FBM KLCI. So kita lihat dalam bentuk dasar ekonomi global dan juga sentimen pelabur. So kalau
pilihan raya sebelum ini di Amerika Syarikat dia wujudkan ketidakstabilan, ketidakpastian dalam pasaran yang tinggi, iaitu kalau 2 minggu sebelum pilihan raya dia punya risk, dia punya ketidaktentuan sekitar 15 hingga 18%, tapi pada minggu pilihan raya sebelum, semasa dan juga selepas, iaitu seminggu sebelum, seminggu semasa pilihan raya dan juga seminggu selepas pilihan raya, ketidakpastian tu akan bertambah, iaitu kita lihat di antara 20 hingga 30%, iaitu peningkatan mendadak. So keadaan ini kita lihat ianya mewujudkan ketidakpastian, dan dalam tahun ini, dalam pilihan raya kali ini, kita lihat terdapat tambahan lapisan ketidakpastian, iaitu mengenai dasar fiskal, pencukaian korporat dan juga hubungan antarabangsa. So yang paling kritikal yang kita lihat adalah pentadbiran, bagaimana pentadbiran Amerika Syarikat dia mengemudi dasar mengenai perdagangan, khususnya dengan rakan perdagangan utama di Asia. So apa yang menyebabkan kepada apa yang memberi kesan kepada Malaysia, pertikaian perdagangan yang berpanjangan melibatkan ekonomi besar, khususnya dengan China atau rakan ASEAN lain, ianya boleh melemahkan pertumbuhan ekspor Malaysia. So sekaligus menekan pendapatan korporat dan sentimen pasaran dalam sektor yang bergantung kepada permintaan luar. Sebaliknya, jika pilihan raya Presiden menghasilkan dasar perdagangan yang lebih terbuka, ia boleh mencipta peluang untuk pengekspor Malaysia dan meredakan lagi kebimbangan dalam FBM-KSI. So sentimen pelabur domestik terhadap FBM-KSI juga mungkin terjejas oleh hala tuju dasar seperti cukai korporat Amerika Syarikat dan juga perbelanjaan kerajaan Amerika Syarikat. So jika pilihan raya dibawa kepada peningkatan cukai korporat atau peraturan yang lebih ketat kepada untuk industri utama, syarikat multinasional yang mempunyai pendedahan kepada pasaran Amerika Syarikat, iaitu kalau di Malaysia kita ada Microsoft, kita ada Nvidia. So ia mungkin memberi tekanan keuntungan kepada pasaran Amerika Syarikat dan juga menjejaskan pelaburan dan operasi mereka di seluruh dunia termasuk di Malaysia. So kalau kita tengok, kalau Nvidia itu semua data center, dia akan memberi kesan kepada supply chain yang ada di Malaysia yang memfokuskan kepada data center. So ini seterusnya memberi kesan tidak langsung kepada pasaran Malaysia. Itu berkenaan dengan pilihan raya akan memberi kesan ataupun menjejaskan sentimen pelaburan. Tapi bagaimana dengan Fed pula? Bagaimana kesan pemotongan kadar faedah terhadap pasaran saham Malaysia, khususnya FBM KLCI, dan adakah penurunan kadar ini sebenarnya akan meningkatkan daya tarikan pasaran Malaysia bagi pelabur asing, ataupun sebenarnya mereka akan kekal berhati-hati dan juga tunggu dan lihat buat masa ini? Okey, kalau kita tengok untuk, sebab minggu ni kita ada 2 event, satu pilihan raya, satu lagi mesyuarat FOMC. So dalam mesyuarat FOMC, iaitu pada hari Rabu dan hari Khamis, iaitu sehari selepas pilihan raya, kita meramalkan Fed akan tetap memotong kadar faedah tidak banyak, iaitu lebih kurang dalam 25 basis point. Walaupun ada yang berpendapat Fed akan berkemungkinan menurunkan 50 basis point. Tapi bagi kami melihat Fed akan berkemungkinan memotong 25 mata asas untuk bulan ini dan 25 mata asas untuk bulan depan. So kadar faedah yang lebih rendah di Amerika Syarikat biasanya akan menekankan nilai dolar itu sendiri. So kalau tadi Nabilah tunjuk ringgit berada pada paras RM4.37, dia akan mengukuhkan lagi nilai ringgit. Nilai ringgit akan menjadi lebih kukuh dan menjadikan ekuiti Malaysia lebih menarik kepada pelabur asing, kerana nilai ringgit ni meningkatkan pulangan dalam aset tempatan. So dinamik ini dia memberi amat relevan kalau kita lihat untuk pasaran modal. Ini kerana dia kebergantungan Malaysia terhadap aliran masuk modal untuk menyokong prestasi FBM-KSI. So aliran dana masuk asing akan menambahkan kecairan dan berpotensi meningkatkan penilaian pasaran penilaian pasaran apabila pelabur modal mencari diversifikasi daripada hasil rendah di Amerika Syarikat. Okey, baik.
Terima kasih ucapkan kepada Muhammad Siddiq Jantan, Ketua Pendidikan Pelaburan UOB KN Wealth Advisors. Kita ada sedikit masalah teknikal bersama beliau, tapi banyak yang telah kami ulaskan berkenaan dengan kesan daripada pilihan raya Presiden di Amerika Syarikat dan juga berkenaan dengan mesyuarat FOMC yang akan datang. Jadi kita sama-sama lihat keputusannya dan bagaimana ia memberi impak kepada negara kita. Jadi kita teruskan dengan berkenaan dengan kontrak niaga hadapan FTSE Bursa Malaysia KLCI atau FBMC KLCI. Kalau kita boleh bacakan di sini berkenaan bagaimana di Bursa Malaysia Derivatives dijangka diniagakan dalam sentimen tidak menentu minggu ini dan ia menjelang pilihan raya Presiden Amerika Syarikat. Dan bagaimanapun Ketua Pendidikan Pelaburan UOB KN Wealth Advisors Muhammad Siddiq Jantan berkata, mesyuarat jawatan kuasa pasaran terbuka Persekutuan FOMC pada 6 hingga 7 November ini dijangka memberikan pengaruh yang stabil di tengah-tengah ketidaktentuan yang didorong oleh pilihan raya berkenaan. Walaupun keputusan pilihan raya itu mungkin akan membentuk sentimen pasaran Amerika, mereka menjaga kesan langsung yang minimum terhadap pasaran Malaysia kerana pelabur tempatan sebahagian besarnya mengambil sikap berhati-hati. Sebagai itu, katanya pendekatan tunggu dan lihat mungkin mendominasi dagangan dengan pelabur di Malaysia memantau teliti reaksi Wall Street dan mempertimbangkan implikasi terhadap dasar ekonomi Amerika. Konsensus pasaran semasa menjangkakan penurunan kadar sebanyak 25 mata asas, merendahkan kadar dana persekutuan kepada 4.50 hingga 4.75%. Langkah ini mencerminkan penurunan inflasi ke arah sasaran Rizab Persekutuan Amerika iaitu 2.0% dan peningkatan kadar pengangguran Amerika justru memperlihatkan pasaran buruh adalah lebih lemah. Naib Presiden Pendidikan Ekuiti Rakuten Trade Tong Pak Leng menjaga penurunan yang berlaku baru-baru ini apabila FTSE Bursa Malaysia KLCI atau FBM KLCI menyusut di bawah paras sokongan utama 1,600, mendirikan permulaan yang menarik bagi pelabur jangka masa pendek dan panjang. Beliau turut mengujurkan minat yang berterusan terhadap kantor peladangan ketika harga minyak sawit mentah meningkat. Bagi minggu yang baru berakhir, kontrak bulan semerta November 2024 dan Disember 2024 masing-masing susut 15.5 mata kepada 1,605 dan 1,608. Baik, saya akan tunjukkan pergerakan dan juga prestasi Bursa Saham atau FBM KLCI untuk setakat pagi ini pada 9.15 pagi November 4, 2024. Kalau kita boleh tunjukkan, ia berada pada paras 1,612.61 meningkat berbanding minggu lalu. Kalau saya bentangkan, ia jatuh di bawah paras 1,600. Namun hari ini ia kembali meningkat kepada 1,612.61 meningkat 0.54% dan juga 8.63 mata peratus. Kalau kita boleh tunjukkan dalam jangka masa seminggu, kita dapat saksikan dalam satu minggu ini, kita dapat saksikan Isnin menunjukkan prestasi yang paling tinggi ataupun paling memberangsangkan dalam sekitar 1,626.57 lebih 1,620, namun bergerak kepada hari ini dalam satu minggu ini ia menunjukkan penurunan terutama apabila pada hari Jumaat berikutan ataupun ekoran kebimbangan terhadap pemilihan ataupun pilihan raya Presiden di Amerika Syarikat dan beberapa faktor lain. Namun hari ini kembali meningkat melebihi paras 1,600 dan ini telah pun kami bincang tadi bersama dengan Ketua Pendidikan UOB KN Wealth Advisors Muhammad Siddiq Jantan dan beberapa faktor yang akan kita boleh jangkakan menjelang pada hujung tahun 2024 dan juga sama-sama kita nantikan keputusan yang berkenaan dengan pilihan raya dan juga keputusan mesyuarat FOMC pada minggu ini dan banyak lagi perbincangan yang akan kami bincangkan bersama pakar-pakar sepanjang minggu ini bermula jam 9 pagi sehingga jam 10 pagi. Jadi selepas ini kita akan bersama dengan Melisa Idris berbincangan mengenai belanjawan 2025 bersama dengan Norhisham Hussein selepas ini. Elakkan drama dengan Horlicks. Mengandungi zat besi seperti 2 cawan bayam, kalsium seperti segelas susu dan vitamin C seperti 1,5 buah urin. Nutrisi hebat, dap-dap sedap. Kerajaan akan terus mempertahankan setiap inci kedaulatan negara dan tidak sesekali akan bertolak ansur terhadap sebarang tuntutan daripada pihak-pihak tertentu. Negara perlu mengurangkan kebergantungan kepada pekerja asing berkemahiran rendah. Pertubuhan Kemanusiaan Antarabangsa Malaysia MHO menggesa Kementerian Kesihatan menjalankan siasatan berhubung dakwaan kewujudan sebuah klinik kosmetik yang dikendalikan doktor palsu di Monkiara. Hello and good evening. I'm Melisa Idris.
Joining me in the studio today to discuss the thinking and strategy behind Budget 2025 and to share the government's long-term economic vision for Malaysia, we have Norhisham Hussein, who is the Senior Director of Economics and Finance in the Prime Minister's Office. Hisham, welcome to the show. It's good of you to join me. Thank you for being here today. You're welcome. It's always great to be here. There's so much to cover in the time that we have, but I thought maybe we could start with the around 95 targeted subsidy, because that seems to have dominated public discourse when it comes to Budget 2025. It's generated a lot of discussion, but it's also generated quite a bit of anxiety amongst Malaysians who are worried about the way it might impact them. And I wanted to ask you, Hisham, how, in terms of when you think about the main concerns that Malaysians have, what do you believe them to be concerned about? And do you think that these concerns are justified? Thanks for the question. I think, yes, out of all the items in the budget, I think this is the one that created the most conversation for obvious reasons. It affects all of us. The concerns people would have, I would say that given that I think public transport ridership is still relatively low, a car is still a requirement, or a motorcycle is still a requirement for many people to travel around, to get to work, to do their various chores or what have you, send their kids to school. It is something that will impact everybody's wallets. So for obvious reasons, it's going to be a concern for everyone, especially if I think, you know, most people, what they do is that they set their standard of living based on what they're able to afford. And anytime the cost changes, that will have an impact, I think, in terms of their decisions, in terms of what they will be able to afford. Like I said, it hits everybody's wallets. So yes, there are a lot of concerns, there's a lot of anxiety out there, very understandable. I think the government is very mindful of the fact that this will have an impact on a lot of people. We have, I think, 17 million vehicles or whatever the number is, and it's but the bottom line is we need to do it anyway. Yeah, and because the flip side is, I think the latest IMF estimate of how much fuel subsidies actually cost the country is something on the order of $80 billion a year. It's a huge number. And the fiscal cost is only one quarter of that. I mean, that's one small portion of that. The non-fiscal aspect of it, the non-financial impact of all this is quite significant. So we have to do this. And not just for the fiscal side of things in terms of, you know, generating savings so that we can fund other priorities, but also I think in terms of very mindful of the impact on the other aspects of the quality of life, the environment, congestion, productivity, all those things matter as well. Okay. Well, tied to the conversation about the targeted subsidies for RAW 95 has been this category of T15. This term has suddenly generated so much interest, and I do want to ask you what you make of this current discourse. I think it's quite interesting in the sense that people are starting to realize that just income categorization itself is insufficient. I think we do need to relook at how we approach targeting, because there is so much differences between households in Malaysia. You know, just as an example, okay? You know, people think of the family unit as being 2 adults and 1 or 2 children, right? But that's 18% of households only. So there's a lot of, you know, there's single person households, there's households with 20 people in them. And trying to account for all of these differences, I think is something that we would need to try to do. Having said that, I don't think there's a system that will perfectly capture the circumstances that everybody has. I know people who commute from Seremban to KL, for example, for work every day. So, you know, if you say, okay, we need to take into account geographical differences in cost of living. So which one do you count in that example? Seremban or KL? Right. You know, so, and of course, obviously you got differences, I think, in terms of housing costs, in terms of, you know, transportation costs and all of that. It's very difficult to come up with a system that takes into all of that into account. Having said that, we do need to really look at household composition seriously.
because that has a huge factor, I think, in terms of what households actually need to spend. There's a huge difference between somebody who's earning 12,000 ringgit and all, he's taking care of himself versus, 12,000 ringgit and he's taking care of 4 kids. Right. So if income categorization is insufficient, how do you, what are the key considerations that go into thinking about ensuring that when targeted subsidies are finally rolled out, that it is fair, that it is equitable? Yep. I mean, the way you're describing it, the heterogeneity of households, it's impossible to take into account everything. Yep. But we want to do this by mid next year. Yes. And we want it to be fair, so it's as painless as possible, Yep. but with the least amount of political capital impact. Yep. How do we think about that? Very, very difficultly. The reality is that there's no good level to look at. I think it's a question of where we think a fair line can be crossed, but fair is a relative, I think, matter. It depends on where you are. It's the point of view, right? Very much so. And again, it goes back to your particular household circumstances. If you travel a great deal for work, for example, just take Grab drivers, right? Even though their income categories would be somewhere in the B40, M40, if you look at it from a household perspective, they use a lot of fuel, right? And I think certain other categories of workers also, for example, if you're traveling a great deal, sales or that sort of thing, or you do a lot of, I think, project work a lot in various different places, right? You do travel a great deal, and that will have an impact. And unfortunately, no system will be able to take that into account. Where we draw the line, I think that's under active discussion. Okay. Where we think is fair, I think we probably need to move away from subjective values like rich and not rich, because those are, again, very relative. It depends on where you are, depends what your standard of living actually is, depends what your commitments are. You don't like the term T15 then? I would say, because it would depend on what kind of basis you're looking at. So if we were using, for example, the household income category, that's fairly straightforward, but it's not really fair. If we look at it from a per capita basis, that's a bit more accurate, but again, yeah, the categories will shift a great deal. And I think one concern that I have is that when we change the basis of categorization, there will be a lot of movement. There will be a lot of movement between the different categories. Yes. So T20 under household income category is roughly around 12,000, just under 12,000 ringgit, right? Okay. If you use on a per capita basis, that figure falls to 4,004. Wow. And if that's you use, a big difference. That's a huge difference. And if you use, say, for example, Padu, which is a lot more granular, there's going to be even more movement between different categories. So if I went from household, just basic households to per capita basis, roughly about 40% of the T20 drop below. Understood. But on the other hand, because you got people dropping below, you also have people moving up. So there's actually something like 4.5% of B40 going into the T20 category. It happens. There's about 15% of M40 that goes up into... the movement is both ways. There's a lot of movement both ways, yes. So we have to be very careful about what we do, because if we change the basis of how we approach, how we give out benefits, there will be significant changes, I think, in current benefits as well. And that's something we have to approach very carefully. Okay. So you say that, this is all still on the table. You've got the best minds in PMO, I hope, thinking about this. Well, and EPU, and all the best minds in government thinking about this. Yes. But what are you considering? I mean, these are many variables. How do you make sure that you're mitigating some of the exclusion rates, the impact of this, the unintended consequences? How do you avoid blind spots? I think the best fit for the majority. I think the best fit for the majority. We have to do it on that basis. You can't go on marginal cases like, if I'm a single income owner, I'm taking care of 7 kids on my own, I'm in the T20 category. That's 0.1% of the population. Yeah. So we can't cover all the cases, but we have to basically look at the best fit. So
2-income households, 3-income households, which is quite common actually. 3-income households? Yes, especially in T20, there's a lot of 3-income households. We have to be able to fit those categories. If we can hit maybe 70-80% of the households correctly, I think we're doing great. Okay, all right. So can I ask you about the subsidy, the diesel subsidy reform that was, I think was last June, wasn't it? Was rolled out. We've had a couple months since it's been implemented. What lessons have you learned from that rollout and the subsequent implementation of it? I would say overall it went pretty well. Okay. I think from an operational perspective, I think we hit what we needed to hit. I think from an objective standpoint, we seriously dented smuggling. Okay, so that was essentially targeting leakages for diesel. Correct. Okay. Correct. And in a certain sense, I think when we do NOR 95, it will be the same approach. We're looking at the leakages more than anything else, because a lot of diesel smuggling has now shifted to petrol smuggling, because there's still a significant price differential between Malaysia and the rest of ASEAN. I think Thailand is, Indonesia is around 4 ringgit 40 cents now. Thailand is slightly higher. Philippines is roughly around the same ballpark. So there's almost a 2 ringgit differential between our price and outside. So the smugglers have shifted to petrol rather than diesel now. So I think we continue to look at, I think the main target, if we can get a handle on smuggling, I think as far as RON 95 is concerned, we'll probably achieve the objective that we were looking for. So if that means that, for example, we raise the T15 to T5 or T1 or whatever, as long as we get rid of the smuggling, I think we've achieved what we wanted to do. Okay, so probably might be at the very, very top that you're focused on. Can I ask you, I mean, I know a lot of people are quite anxious looking at any kind of developments with RON 95 diesel announcements, RON 95 subsidy announcements. There are those who are saying, well, oil prices are low now. Why do we want to wait a year and a half before we kickstart this? Why not do this now and figure it out while prices are low? I think in that sense, I think that there is, we have to figure out the operational approaches to this, make sure that it works, it's tested, it's as painless as possible, because it's not easy to do stuff like this where you're trying to identify people. And we have to have at least a 2 or 3 month period where people need to potentially update the registration to PADU if we go the PADU route. So there's still some operational issues that we need to iron out. I think also, even though oil prices are low now, we don't know where they're going to be in the future. Right now, I believe the differential right now is roughly about 70 cents. Okay. Yeah. So it's still significant, right? You could go the route of, just, as some are suggesting, just float everything, but I think that's too harsh and too big of a shock to the economy. Yeah. So regardless of where the oil price actually is, we do need to shift away from universal subsidies regardless. Okay. All right. Well, let's talk a little bit about the revenue side. Wanted to ask you about Malaysia's tax to GDP ratio, which I think so in budget 2024, it was estimated to be stagnant this year. So stagnant this year, expected to be stagnant next year as well. And this is despite we're thinking about growth in some of the tax collections. How do we think about that? I'm really perplexed at why we're in this stagnant rate, and what challenges that poses for funding, for funding national priorities. Yeah, it's actually quite interesting because it's a multifaceted problem. It's not just one thing. Okay. There's a number of issues here. One is, I think, some of the incentives that we provide to industry is an issue. Incentives in what way? Well, tax incentives we give to pioneer companies, FDI, things like that. They're actually quite hefty. Whether that's actually under review right now, whether these need to continue in the current form, or some of these really need to be sunset. Okay. The other issue, I think, is that the structure of the economy itself has changed. So if you look back over the last 40 years or so, going back to the 1980s, the proportion of indirect taxation was
substantially higher than it is today. I think it's roughly about 3 times higher than it is today. Oh, wow. So the actual drop in the tax to GDP ratio is largely due to the drop in indirect tax collection. A couple of things here. One is that because the sales and service tax is relatively limited, it's a positive list. When the economy structure changes, then and we don't change the structure of the sales and service tax, then the ratio will drop for sure. The second thing is that over the years, because there's been a lot of trade liberalization under WTO and various free trade agreements and all that, export-import tariffs have dropped, export and import duties have dropped substantially. So that's caused the indirect, because if you actually look at the breakdown, individual income tax, corporate income tax have been relatively stable as a ratio to GDP, but indirect taxation is where the drop has actually occurred. Okay. So we need to look at that. Is there a concern that if you do focus on why indirect taxation has dropped or change any of the parameters, that might jeopardize or put into jeopardy Malaysia's standing as a competitive, attractive investment destination? I would look at it this way. I mean, most countries also have those levels of taxation. I mean, we're almost the bottom quarter in the world, I think, in tax to GDP ratio. Wow. It's very low. We're below our peers in ASEAN, and some of them are a lot poorer than we are. We're below the OECD. I think we're almost right at the bottom of the OECD if we compare it to them. So the level of taxation is abnormally low. So some expansion of that, especially I think in terms of indirect taxation, is necessary. We do need to look at how tax collection is actually conducted. So e-invoicing is actually quite important, right? To ensure that people are reporting correctly. I think to get more people into the formal sector is also quite important. Because tax returns are actually quite poor. I think the number of people who actually have an active file in LHDN is only about 6 million or so. They only have about 6 million files. We have and about 14 million in our... 16 million. 16 million in our labour force. So only 40% have a tax file. Where are the other 60%, Hisham? I don't know. That's something that we need to find out. Because there's even though a tax return is basically mandatory, it has never been enforced. Okay. Right. So the only people who actually provide tax returns on a regular basis are salaried workers. Right. I found, quite to my surprise, even my clerk at PMO doesn't file a tax return. So I told her to do it immediately. Is it because they earn below the threshold? They do. So I read somewhere that I think so many Malaysians, millions of Malaysians earn below the threshold for... Because the threshold is quite high, relatively speaking. 3,000? 3,000, but with all the release and everything, it's actually effectively 4,000 plus. Okay. Right? Okay. So at 4,000 plus, you're already roughly in the T20. So people in the M40 effectively mostly are not required to pay tax. Which is another point that I thought was quite interesting, because when we talk about T15, there's a lot of vilification around the Mahakaya who enjoy petrol subsidies and education subsidies and healthcare subsidies. But it's also the T15 that pay the most income tax revenue. They make up 80% of the income tax revenue of the country, funding social programs and national development, essentially. So do you think that there's something that we need to balance the thinking about how they could be overly vilified? I wouldn't say vilified. Are the T15 the same as the Mahakaya? No. Okay. No. What's the difference in your perspective? I would say Mahakaya is 0.1%. Got it. Yeah. But I would say that the T15 are reasonably well off compared to the rest of Malaysia, right? So you can look at differences in cost of living between KL and everybody else, but the reality is that regardless, the standard of living in KL is so much higher than the rest of the country, and you're able to afford so much more. And I think that definition of middle class. People take it to mean a lot of very different things. But the official definition, I mean, this is the global definition of it, is you are meeting your basic wants. So in other words, you're above the poverty line. So if somebody's 100 ringgit above the poverty line, they're technically middle class. And if you're earning
10 times the average wage, you're also Still middle class. That is a big category. Yeah, so it's you know, there's a lot of obviously different values and attitudes between that. But to me, I think the key aspect of the T15 specifically is that you earn enough to be able to save. Whereas for most people below that, they don't. And if you're able to save a little bit and invest, then you're actually a whole lot better off than 80% of the rest of the country. Okay. Well, I want to come back to the tax to GDP ratio, especially the conversation around expanding tax revenue, expanding the tax base. How much of a difference will dividend tax, the tax on dividend be? That's on the Mahakaya. That's on the Mahakaya, so that's taxing the Mahakaya. Is now not the right time for a broad-based consumption tax? I would say, well, I think PM has come out very firmly that, that he thinks incomes needs to be higher before we do that. 3,000 to 4,000 higher. 3,000 to 4,000, that's significantly higher. Yeah. How do we think about that? I mean... That's roughly within the next 10, 15 years. Wow, okay. Well, it's doable. Okay. So we have to wait for all incomes to be raised before we think of a more transparent and efficient tax system. And I'm quoting Prime Minister Anwar here, who referred to GST as that. I mean, for him, it's a matter of principle because under Islam, you cannot tax the poor. So as a result, MOF and the rest of us who are looking at tax are really looking at, okay, how do we do this without taxing the poor? It is technically possible to do a progressive consumption tax, technically. Okay. But it does require people to actually file a tax return, right? And unless we get there, then it's not really possible to do. So there are technical ways to do that. In the meantime, I would say, as far as this budget is concerned, we're looking at an evolution in the sense that we're trying to expand the tax base without overly impacting people's standard of living, right? So it's progressive. So you saw some expansion of sales service tax last year. You've seen a little bit more this year, and you continue to see expansion in the future. But it will be a gradual process to allow people to adjust. We've focused a lot on removal of subsidies and more tax. What about wages? I mean, if it turns out that Malaysians will be essentially paying more out of their pockets, surely we need to do something about the amount of wages that we receive. So I think, first of all, the minimum wage has been raised. Okay. That's very significant. There are obviously issues at micro industries, those with less than 5 employees, where they're not productive enough to manage those costs, which is why we've allowed them for a greater amount of time. Another 6 months or so. Having said that, I think the wage numbers are very encouraging already. I think since the government has taken over, we've been looking at an average of 7%, 8% increase in wage annually. So that's far exceeding the rate of inflation. So I think the wage growth is strong enough to be able to handle what we're doing, I think, in terms of expanding the tax base. So in the couple of minutes that we have left, I do want to ask you, what would you like? I mean, you were part of the team behind this budget. Well, I would say MOF mainly. We just reviewed what they did. What would you like people to understand about the budget? I mean, sometimes the conversations can meander, but what would you like most of us watching today at home to understand about the budget? There is a strategy behind it. There's a strategy. Yes, and I think there's we are looking at progressively reducing the deficit, progressively improving the tax collection. A lot of the reforms that the government is doing is behind the door. I would say it's behind the walls actually, because we're fixing the plumbing. We're fixing the toilets, right? It's not the big sexy stuff. It's not the facade that it's not the big sexy stuff. It's fixing the things that need to work, because the budget is one thing, because that's just allocation of expenditure. How do we spend it? How effectively we spend it? Those are things that the government's actually actively working on today. Reform of institutions, again, something we're working on quite seriously. Improvement, I think, in terms of the legislative framework, also being worked on. But there's only so much bandwidth, I think, in terms of capability of pushing out these reforms and
you know, whether it's changes in acts or introduction of new acts, improvement, I think, in terms of delivery mechanism, and especially, I think, in terms of changing the culture of the civil service. This will all take time. Okay, so is that all to say that there's more happening than we realize and we should be patient? Because what's announced in the budget speech is maybe about 20% of the budget, right? We actually, I think there was 60 ETR or whatever it was, but we actually have something like 200 plus initiatives under the budget, and that also is just the discretionary part. There's a whole lot of other stuff that's going on as well that doesn't involve the financial aspects. Well, if he did announce all of that in his budget speech, we would be in Parliament for 7 hours or so. Yes, actually, he only read because I think we were quite careful about this. Okay, this is the whole speech of all the initiatives, but you only read the 2/3 of it. Yes, we were following with forward, and yes, he had to skip a lot, and it was already 2.5 hours. Yeah. Well, Hisham, it's been a pleasure talking to you. Thank you for allowing us an insight into some of the thinking behind Budget 2025. My pleasure. Appreciate it. Yeah. That's all we have for you today. I'm Melisa Idris, signing off for the evening. Thank you so much for watching. Good night. Malaysia sebenarnya berada di kedudukan kedua terburuk di dunia berkaitan keseimbangan hidup dan kerja. LRT3 sudah akan mula beroperasi suku ketiga 2025. Kerja-kerja fizikal dan penstrukturan sudah mencecah 95%. KPM sebenarnya sedang memperincikan cadangan untuk menyediakan allowance kos sara hidup tingkatan 6. Libat urus antara umat Islam dan agama lain penting supaya dapat mengelakkan ataupun membawa kepada Islamofobia. Jentera pasukan Unai Emery menuju ke Anfield. Mampukah Aston Villa menewaskan Liverpool? London kini dalam bayangan merah. Bolehkah Chelsea mendominasinya? Segalanya bakal terungkai secara langsung. Premier League eksklusif di Astro. Stream View from Saga with Love 2 di Astro. Saya kena balik Saga. Persimpangan antara cinta dan persahabatan. I dengan Haji nak pergi road trip for our assignment. I nak pergi juga. Tapi saat tiba muka baharu, hati mula berubah. Kakak akan main Eskudim. Kemanakah cinta bakal membawa mereka? I ada benda nak kena bagi tahu you. From Saga with Love 2, dapatkan view premium dengan RM4.99 sebulan sekarang. Hutan hujan Malaysia adalah antara yang tertua di dunia. Misi kami di Rimba Kita untuk meningkatkan kesedaran mengenai iklim hutan kita. 23 November ini sertai Rimba Kita Run demi bumi yang lebih hijau. Daftar untuk kebaikan. Pelanggan Astro boleh menikmati diskaun 25%. Dapatkan kod anda di aplikasi My Astro. Jumpa anda di Rimba Kita Run. Era baharu bola sepak Asia telah tiba. AFC Champions League Elite. What a strike from CR7. Di mana Wira terunggul mengubah definisi permainan. What a fascinating game. Dan menjulang bola sepak Asia ke kemuncaknya. AFC Champions League Elite. Secara langsung di Astro. Malaysia sebenarnya berada di kedudukan kedua terburuk di dunia berkaitan keseimbangan hidup dan kerja. LRT3 sudah akan mula beroperasi suku ketiga 2025. Kerja-kerja fizikal dan penstrukturan sudah mencecah 95%. KPM sebenarnya sedang memperincikan cadangan untuk menyediakan allowance kos sara hidup tingkatan 6. Libat urus antara umat Islam dan agama lain penting supaya dapat mengelakkan ataupun membawa kepada Islamofobia.
University Malaya UM is expected to offer a cardiothoracic specialist training course this October. There will be no U-turn on the implementation of the Vehicle Entry Permit VEP for all foreign vehicles entering Malaysia from Singapore. Diesel sales at petrol stations have decreased by 30% within the first week of the fuel subsidy rationalisation on June 10th. Mahkamah juga telah menjatuhkan hukuman tahanan di asrama Astro Institute Answer. Tempat apa ni? Oh, hello. Potong ah. Kau nak hidup, kau keluar. Betul bapa aku tu ada kena mengenai dengan sejarah tempat ni. Kita kena korek. Kalau berada dekat dalam ni pun susah untuk anda semua hadap. Macam mana kalau dekat luar nanti? Nak tak nak, kita kena ada safety measures. 2 minit sebelum pulih. Ini semua perangkap. Cepat masuk. Sana! Sana! Stream 4 episod pertama on demand. Project Exit. Stream sekarang. Gempur di Awani 7.45. Kau darah daging aku, Intan. Apa yang kau dapat buat semua ni dekat aku? Dapat Abang Haikal. Mak tak nak korang berdua ni menambah sakit abang kau. Dan Suri. Abang tak sure kalau kita patut teruskan benda ni. Why? So Abang nak buang Intan macam tu je? Apa kurangnya saya? Apa lagi abang nak saya buat? Abang rasa jalan terbaik adalah maka perlu ada suatu kesepakatan yang telah dilahirkan oleh Yang Muhammad dari berbagai parti, NGO dan masyarakat tentang dukungan Malaysia terhadap perjuangan sah rakyat Palestin. Pada 18 September 2024, Permohonan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu telah meluluskan satu resolusi